Sebenarnya saya dah lama mengidam sebuah keyboard sebab keyboard dekat laptop ni kurang best. Jadi sebab tu saya cari dan akhirnya saya jumpa sebuah keyboard yang boleh dikatakan berbaloi, iaitu AVF Airstrike. Sebenarnya saya pun kurang bajet untuk review phone untuk masa sekarang. Jadi saya cover dekat unboxing dan juga review keyboard Airstrike ni. Seperti biasa, kotak keyboard ini lebar, tertulis spek dan juga kelebihan keyboard di atas kotak ini. Di dalam kotak ini, keyboard dibalut dengan soft foam. Apa yang kita boleh lihat ialah keyboard ni agak besar. Ada phone holder, badannya agak kukuh dan setiap key anda boleh lihat agak tinggi. Jadi saya sertakan test untuk bunyi keyboard ini. Bagi saya tak terlalu kuat, tetapi keyboard ini bukan jenis silent. Setelah saya gunakan keyboard ini untuk beberapa minggu, saya merasakan keyboard ini sangat berbaloi dengan harganya. Keyboard ini mempunyai backlight. Lampu ini berwarna rainbow, tetapi ianya tidak menembusi perkataan di atas key. Jadi di waktu gelap, anda hanya nampak lampu sahaja, bukan perkataan di atas keyboard. Juga anda boleh mengawal kecerahan lampu LED ini dengan menekan button FN ataupun function dan juga page up ataupun page down. Hanya 3 level sahaja kawalan kecerahan lampu ini. Juga terdapat butang untuk mengawal sama ada anda ingin on ataupun off backlight tersebut. Di bahagian atas keyboard ini pula ada satu ruang untuk anda meletakkan handphone anda di sini. Buat masa ni, ruang ni hanya muat jika anda meletakkan handphone anda secara menegak. Agak bagus jika anda ingin menaip sesuatu sambil melihat handphone. Jika jari anda agak kecil, ianya mungkin agak susah untuk menaip di atas keyboard ini. Ini kerana jarak antara setiap key agak besar. Jika jari anda kecil dan anda menekan butang dengan tidak tepat, kemungkinan anda punya jari boleh masuk di celah keyboard ini. Jadi ianya memerlukan ketepatan untuk menaip dan anda perlu terbiasa dengan keyboard ini. Baru anda rasa, keyboard ni best juga Untuk pengetahuan anda, badan luar keyboard ini diperbuat daripada aluminium. Sangat kukuh dan kebanyakan keyboard dengan harga ini selalunya menawarkan badan yang plastik. Untuk setiap key di atas keyboard ini, ianya masih lagi plastik. Ialah kena dengan harga kan. Untuk penggunaan kali pertama, anda mungkin rasa keyboard ini sedikit tinggi dan anda tak selesa. Juga tak ada cara untuk anda ubah ketinggian keyboard ini. Ianya dah tetap. Setiap key ni agak tinggi dari badan keyboard itu sendiri. Jadi anda perlu adjust kedudukan anda, bukan adjust keyboard ini. Juga anda mungkin akan kerap menekan butang FN ataupun lampu keyboard ini. Sebabnya keyboard ini tak ada armrest. Jadi kita punya tangan kanan tu akan terletak di bahagian FN ataupun bahagian lampu. Jadi jika anda type, secara automatik anda tersentuh bahagian ini. Yang bagusnya keyboard ni, dia ada key untuk nombor. Bagus untuk anda yang kerja pejabat. Tulisan di atas setiap key ni boleh hilang dengan mudah. Mungkin untuk penggunaan melebihi beberapa bulan. Tapi bagi saya ianya bukan masalah yang besar. Keyboard ini boleh digunakan di rumah, di pejabat ataupun di mana sahaja. Walaupun ini hanya keyboard membrane, tetapi bagi saya ianya agak selesa. Juga anda perlu belajar posisi tangan yang betul ataupun posisi tangan yang anda selesa apabila membeli keyboard ini. Jadi untuk penggunaan kali pertama, memang saya boleh kata keyboard ini mungkin tak selesa, itu je. Untuk main game saya rasa okey. Butang dia semua sedap ditekan, jadi tak ada masalah. Jadi saya rasakan keyboard ini memang berbaloi dan saya sukakannya. Saya ada tengok dekat kedai, ada yang jual keyboard ni dengan harga RM45, RM35 dan saya rasa itu berbaloi lagi lah. Kalau anda tengok online, ada yang jual RM25. Saya ada sediakan link di bawah. Jadi sekarang saya dah ada keyboard, jadi bolehlah kita join tentera bawang Malaysia. Setakat ini saja video review saya untuk keyboard ini. Jika anda rasa ada keyboard yang sama harga dengannya dan mampu bersaing dengan keyboard ni, sila tinggalkan komen di bawah. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.